Ha, dekat ayah. Ha, mana dia? Ha, ha, dia nak mau ayah. Ah, pandai. Yeay. Good girl. Oh, besar punya. Ah, bagi kau. Jangan dekat-dekat jap sikit. Cuma. Yeay. Lagi. Mana sianya mana minta. Ini kecil. Bagi adik dia. Adik. Mana sianya. Lagi. Apa ke? Lagi. See? They eat grass kan? Ha. Itu duck. Ni kat luar. Baik dengan ayah ke? Kawan ayah ke? Ha. Ni kawan dengan ayah ke? Kecil small kan? Small cat. Yang makan ya? Lapar. Ayam lagi. Ayam punya. Ayam kan? Yan. Yang makan ya? Lagu ni dah tajam. Sama. Tahu tak? Jom, bye-bye. Ayo, boleh. Alah, hai. Yang se. Yang se. Chicken aja. Jangan ya, jangan ya. Jangan ya. Aduh, yang YouTube ni. Ayah bagi mamam. Okey. Bagi tu yang kat tepi pula. Yang kat ujung tu. Ni. Ni dia nampak ya ni. Bagi dia. Bagi dia. Bagi dia. Yang bagi satu. Mana dia? Mana mata dia? Mata. Bagi buat banyak sikit ya. Satu. Bapot ni. Banyak sikit. Dia lompat lah. Dia jump lah. See? Dia pegang rabbit. Makan. Ya. Ni apa nama dia? Dia. Nama dia ya. Ni bagi banyak, bagi dia makan. Bagi dia makan ya. Rabbit. Kejar dia, bagi dia. Sebab dia pernah ada makanan. Ini suka kat Ika. Bagi dia makan ya. Jangan kejar. Alah. Yang happy ke? Maybe. Ha. Apa ni, Dek? Happy. Rabbit.
Rumah Johor. Ni bawa ayah Okey? Okey. Boleh? Boleh tak ayah? Oh, Okey, boleh. Okay, bye-bye. Bye. Elok bawa. Ha. Elok bawa nak. Dan operate. Hai. Oh, dia lihat kat belakang. Danau. Tak ada trail kat sini. Sana apa? Tak ada trail kat sini. Tak ada trail, tak ada jalan. Sana, sana kena. Ayo. Okey, jom pusing. Mancing tahan. Yep. Nak balik ni bapak. Ha? Nak balik ni. Dia jadi je. Tak banyak. Ha, ni banyak ya. Ya, ni lah. Kan? Tak nampaklah kamera tu. Oh, tu banyak tu. Ni kan cak dalam piau. Okay, bye-bye. See you again.